Jejai dapat gelaran Dato. Bapa tiga anak ini segak ditemani ibu bapa terima darjah kebesaran. Sekarung tahniah buat Toh Muda Rizal Ashram Ramli atau lebih dikenali sebagai Jejai atas pengurniaan darjah kebesaran baru-baru ini. Anak lelaki kepada pasangan Tan Sri Dato' Seri Diraja Ramli Ngah Talib dan Puan Sri Raja Nora Ashikin Raja Abdullah berkenaan antara penerima istiadat pengurniaan darjah-darjah kebesaran dan pingat-pingat negeri Pahang Darul Makmur bersempena Hari Keputeraan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Arai Ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah yang ke-64 pada 4 Ogos lepas. Berlangsung di Balairong Seri, Istana Negara, Jejai dikurniakan darjah kebesaran Mahkota Pahang yang amat mulia darjah Indera Mahkota Pahang, DIMPI, yang membawa gelaran Datuk. Berita gembira itu turut dikongsikan ibunda tersayang, Puan Sri Raja Nora di Instagram miliknya dan menzahirkan rasa syukur atas kurniaan tersebut. Tahniah Tu Awar Santoh Muda Rizal WHO Has Been Bestowed With Darjah Kebesaran Mahkota Pahang Yang Amat Mulia Darjah Indera Mahkota Pahang, DIMPI, pada 4 Ogos 2023 bersamaan 17 Muharram 1445 Hijrah. Merafak sembah menjunjung kasih Tuanku. Perkongsian tersebut menerima banyak reaksi daripada peminat dan rakan artis termasuk bekas isteri Jejai yang juga pelakon Nora Danis. Pada majlis itu, Puan Sri Raja Nora tampil anggun dalam persalinan kebaya songket rona merah jambu dan berselendang warna senada. Sementara suami, Tan Sri Dato' Seri Diraja Ramli Ngah Talib dan Toh Muda Dato' Rizal Ashram segak dalam persalinan baju Melayu hitam serta bersamping. Bapa Toh Muda Dato' Rizal Ashram merupakan bekas Menteri Besar Perak ke-8. Selain Jejai, Puan Sri Raja Nora dan Tan Sri Dato' Seri Diraja Ramli Ngah Talib turut mempunyai tiga lagi cahaya mata, iaitu Ramel Ashram, Puteri Azaria dan Puteri Yasmin. Jejai pernah berkahwin dengan Nora Danis pada 20 Jun 2006 dan dikurniakan seorang anak lelaki, Putra Rekal Ramli berusia 14 tahun. Dia bagaimanapun bercerai dengan aktris berkenaan pada 2008. Jejai kemudian berkahwin dengan pelakon popular, Fasha Sanda pada 27 April 2012. Hasil perkongsian hidup mereka dikurniakan dua orang anak, iaitu Putra Raifal Ramli dan Puteri Raisha Jemaima. Pun begitu, mereka turut dilaporkan bercerai pada tahun 2016. Tonton sampai habiskan apa pula pendapat anda? Jangan lupa subscribe, like, komen, share dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video terbaru dari channel ni.